Okey, kepada korang yang selalu buat job-job overhaul, contohnya skuter lah, skuter, kereta ke apa ke, korang bolehlah dapatkan ni produk Toyo, ni assembly loop, eliminates dry start. Kita nak kurangkan dia punya premature wear. Boleh je nak guna punya enjin, tapi punya enjin tu dia meleleh kan. Yang ni dia macam pekat sikit lah, dia kurang meleleh dan dia kurang kotor lah. Okay, macam ni aku dah pakai lah. Untuk plain bearing sangat sesuai lah. Untuk plain bearing sangat sesuai. Jadi nama Toyo G assembly loop. Selalunya kita akan pasang pada komponen-komponen yang bergerak lah, untuk eliminate premature wear. Sebab nak tunggu minyak hitam naik lambat. Jadi semasa kita overhaul tu, yang mana komponen yang bergerak tu kita boleh pasang lah assembly loop ni. Okay, sangat berguna lah. Okay, ni aku letak dekat plain bearing untuk crankshaft. Belah sini pun sama. Okay, nampak? Nampak smooth je. Smooth. Lembut je pusingan dia. Okay, nampak? Okay. Okay, kepada siapa yang berminat boleh dapatkan lah di link yang aku sediakan. Okay. Assalamualaikum.